Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari BH Online. Siasatan SPRM kata Sakim kes Najib timbulkan tanggapan badan kehakiman di Serang. Kuala Lumpur Mahkamah Tinggi membenarkan permohonan seorang aktivis dan dua peguam supaya persoalan perlembagaan berhubung pengasingan kuasa dan kebebasan badan kehakiman yang timbul akibat siasatan ke atas Hakim Mahkamah Rayuan Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali dirujuk ke Mahkamah Persekutuan. Persoalan itu berkaitan saman pemula yang difailkan mereka terhadap Kerajaan Malaysia dan dua yang lain bagi menuntut pengisytiharan bahwa siasatan yang dijalankan SPRM terhadap Muhammad Nazlan adalah tidak berperlembagaan. Muhammad Nazlan hakim yang menjatuhkan hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta terhadap Datuk Seri Najib Razak selepas beliau yang ketika itu Hakim Mahkamah Tinggi mendapati Najib bersalah terhadap 7 tuduhan pencemaran jenayah, pengubahan wang haram dan menyalahgunakan kedudukan dana RM42 juta milik syarikat SRC International Sendirian Berhad. Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Norin Badarudin membenarkan permohonan aktivis Haris Ibrahim, Peguam Nur Ain Mustafa dan Syarikat Pilai selepas memutuskan bahwa Mahkamah Persekutuan adalah forum yang betul dan sesuai untuk mendengar perkara membabitkan badan kehakiman secara keseluruhan. Norin berkata selepas meneliti saman pemula dan alasan dikemukakan plaintif, Mahkamah mendapati persoalan berkenaan berkaitan peruntukan perlembagaan persekutuan mengenai kebebasan badan kehakiman dan doktrin pengasingan kuasa.